Itulah hadis dalam bab kita baca malam ni panjang sangat. Bab ni cerita pasal haji ni. Lepas tu cerita pula pasal haji Nabi SAW pula. Panjanglah bab ni. Baiklah, kita terjemah pula lah. Terjemah. Bab menyatakan bentuk-bentuk ihram. Dan harus mengifradkan haji, yakni melakukan haji ifrad. Dan tamattu', melakukan haji tamattu' boleh juga. Wal qiran, dan haji qiran boleh juga. Wa jawaz idkhalil haji 'ala al-umrah, dan harus memasukkan haji atas umrah. Dan bilakah qarin halal, yakni membuka ihramnya, bilakah qarin halal dari nusuknya, yakni ibadat hajinya. Bilakah orang yang melakukan haji qiran itu yakni halal dari nusuknya. Inilah tajuk kepada hadis-hadis yang kita baca saat ni. Baiklah, dengan sanadnya Imam Muslim meriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa dia berkata, kami keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun haji wada', pada tahun haji perpisahan. Kami berihlal umrah. Kami ihlal dengan umrah, yakni kami berihlal umrah, yakni kami kata labbaika bi umratin. Itu makna ihlal. Kami melaungkan, kami meneriakkan labbaika bi umratin, lagu tu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang ada bersamanya binatang hadiyu, binatang kurban yang akan dibawa ke tanah haram, falyuhilla bil hajj ma'al umrah, hendaklah dia ihlal haji berserta umrah. Yakni dia kena kata labbaika bi hajjin wa umratin. Kemudian dia tidak boleh halal, yakni tidak boleh buka ihramnya hinggalah dia selesai mengerjakan kedua-duanya sekali. Selesai mengerjakan haji dan umrahnya sekali. Qalat, kata Aisyah, saya pun pergi ke Mekah dalam keadaan saya mari kotor. Belum lagi saya bertawaf di Baitullah, dan belum lagi saya bertawaf, yakni bersa'i di antara Safa dan Marwah. Saya pun mengadu perkara itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, unqudhi ra'sak, bukalah rambutmu, wamtashiti, dan sikatlah, sisirlah kamu, wa ahilli bil hajj, dan ihlallah dengan haji, wada'il umrah, tinggalkan umrah. Qalat, kata Aisyah, saya pun lakukan, yakni seperti yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Bila kami selesai mengerjakan haji, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghantar orang kepadaku, menghantarkan aku bersama Abdurrahman bin Abi Bakr, yakni adik-beradik dia, ke Tan'im. Saya pun mengerjakan umrah, yakni bermula dari situ. Faqala hadhihi makanu umratik, inilah tempat umrahmu. Maka bertawaflah orang yang telah ihlal umrah di Baitillah dan di Safa dan Marwah. Kemudian mereka halal. Kemudian mereka bertawaf sekali lagi setelah mereka pulang dari Mina untuk mengerjakan haji mereka. Adapun orang-orang yang telah menghimpunkan haji dan umrah, mereka hanya bertawaf dengan satu tawaf. Mereka hanya tawaf sekali sahaja. Diriwayatkan daripada Aisyah, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa dia berkata, kami keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun haji wada'. Jadi anak tidak akan sebut ni perbezaan di antara satu riwayat dengan riwayat yang lain untuk meringkaskan cerita. Kita kena maklumlah dalam Muslim ni memang dia awak mari kadang-kadang dekat-dekat serupa, cuma beza sikit-sikit je lafaz dia tu. Itu maksudnya.
Dia berkata, kami keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun haji wada'. Di antara kami ada orang yang berihlal umrah, ada di antara kami yang berihlal haji, sehingga kami sampai di Mekah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, sesiapa yang ihram umrah dan dia lam yuhdi, dia tidak membawa binatang hadiu yang ini bersamanya, maka hendaklah dia membuka ihram. Dan sesiapa yang ihram umrah dan dia membawa hadiu binatang kurban, dia tidak boleh membuka ihramnya sehinggalah dia mengorbankan binatang hadiu binatang kurbannya. Dan sesiapa yang ihlal haji, maka hendaklah dia menyempurnakan hajinya. Kata Aisyah radhiyallahu anha, saya pun mari kotor, saya pun kedatangan haid. Falam azal haidan, teruslah saya dalam keadaan haid hingga kepada hari Arafah. Dan saya tidak berihlal melainkan dengan umrah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menyuruh saya membuka rambut saya dan menyikat rambut, dan menyuruh saya supaya berihlal haji dan meninggalkan umrah. Kata Aisyah, saya pun lakukanlah demikian hingga saya menyelesaikan kerja haji saya. Dia pun menghantar bersama saya Abdurrahman bin Abi Bakar dan menyuruh saya melakukan umrah dari Tan'im sebagai tempat umrah saya. Allati adrakanil hajj, yang saya allati adrakanil hajj, yang saya melakukan haji pada masa lepas. Walam ahlil minha, dan saya tidak membuka ihram kerananya ataupun darinya. Diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, katanya kami keluar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tahun haji wada'. Saya berihlal dengan umrah, saya ihlal umrah, tetapi saya tidak membawa bersama saya hadiu. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun kata, sesiapa yang ada bersamanya hadiun, binatang kurban, maka dia hendaklah ihlal haji bersama umrah. Kemudian dia tidak boleh ataupun kemudian dia janganlah buka ihramnya sehingga dia selesai mengerjakan kedua-duanya sekali, yakni haji dan umrahnya. Kata Aisyah, saya pun kedatangan haid. Saya bila tiba malam Arafah, saya pun berkata, wahai Rasulullah, saya telah ihlal umrah, bagaimana saya nak buat dengan haji saya? Nabi SAW kata, bukalah rambut kepalamu, yakni rambutmu, dan sikatlah rambut. Wa amsiki 'anil umrah, berhentilah dari melakukan umrah. Wa ahilli bil hajj, ihlallah haji pula. Qalat, kata Aisyah, bila saya selesai mengerjakan haji saya, Nabi SAW menyuruh Abdurrahman, dia pun menggendong saya, memboncengkan saya, fa'amarani, dan dia menolong saya mengerjakan umrah, membantu saya mengerjakan umrah dari Tan'im. Maka ana umrati, yakni di tempat umrah saya yang saya berhenti darinya dahulu. Diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, katanya kami keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia bersabda, sesiapa yang mahu di antara kamu ihlal haji dan umrah, bolehlah dia lakukan. Sesiapa yang mahu ihlal haji, bolehlah dia ihlal, yakni haji. Sesiapa yang mahu ihlal umrah, bolehlah dia ihlal umrah. Kata Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihlal haji, dan bersama dia ada beberapa orang ihlal haji juga. Beberapa ramai yang lain pula ihlal umrah dan haji. Ramai pula yang lain pula ihlal umrah saja. Aku adalah di antara orang yang ihlal umrah. Diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, katanya kami keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam haji wada', muwafin, menepati hilal Zulhijjah, menepati mana satu hari bulan lah, Zulhijjah. Qalat,
Katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kata, sesiapa di antara kamu mahu ihlal umrah, bolehlah dia ihlal umrah. Dia kata labbaika bi umratin. Kalaulah tidak kerana saya ni ahdaitu, telah bawa bersama saya binatang hadiyu, binatang kurban, tentu saya ihlal umrah. Kata Aisyah, di antara sahabat ada yang ihlal umrah, di antara mereka ada yang ihlal haji. Katanya, saya adalah di antara orang yang ihlal umrah. Kami pun keluar sehingga sampai ke Mekah. Fa adrakani yaum Arafah, hingga tiba hari Arafah. Saya pada ketika itu dalam keadaan mari kota. Dalam keadaan kota. Saya belum lagi selesai dari umrah saya. Saya mengadu perkara itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia pun berkata, tinggalkan umrahmu, bukalah kepalamu, yakni rambutmu, dan sikatlah rambut itu. Wa ahilli bil hajj, dan ihlal haji. Qalat, kata Aisyah, saya lakukan yakni seperti yang Rasulullah suruh itu. Bila tiba hari hasbah, Allah telah menyempurnakan haji kami. Dia pun mengutuskan bersama Abdurrahman bin Abi Bakar. Dia pun gendonglah saya dan bawa saya ke Tan'im. Saya pun ihlal umrah. Allah telah menyempurnakan haji kami dan umrah kami. Walam yakun fi dhalik, tetapi dalam berbuat begitu tidak ada mana dikenakan hadiun, kurban binatang, tidak kena juga sedekah, tidak kena juga puasa. Walaupun begitu, saya tidak dikenakan hadiun, yang dikena kurban ke binatang, tidak kena sedekah, tidak kena puasa. Diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, katanya, kharajna muwafin, kami keluar dalam keadaan menepati hilal Dzulhijjah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami tidak nampak, melainkan kami akan mengerjakan haji. Hak kami tahu, hak kami nampaknya tak ada nak buat apa, dan nak pergi ni nak kerja haji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kata, sesiapa yang suka di antara kamu nak ihlal umrah, boleh dia ihlal umrah. Dan seterusnya perawi mengemukakan hadis seperti hadis Abdah. Ini pun lebih kurang itu juga, kami keluar bersama Rasulullah muwafin li hilal Dzulhijjah. Di antara kami ada yang ihlal umrah, ada di antara kami yang ihlal haji dan umrah, dua-dua sekali. Di antara kami ada yang ihlal haji saja. Aku di antara orang yang ihlal umrah. Wasaqal hadis, dan perawi mengemukakan hadis serupa dengan hadis mereka perawi sebelum ini, dua orang perawi sebelum ini. Wa qala Urwah fi dzalik innahu qadallahu hajjaha, Allah telah menyempurnakan haji dan umrahnya. Hisham berkata, walam yakun fi dzalika hadyun wala siyam wala sadaqah. Dalam mengerjakan ibadat seperti itu tidak ada hadyun, tidak dikenakan bayar dam, tidak dikenakan puasa, dan tidak juga dikenakan sedekah, kena bagi sedekah ataupun fidyah. Diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha bahawa dia berkata, hak tu juga lebih kurang. Lebih kurang je. Tapi dia kata di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihlal haji. Ihlal haji. Adapun orang yang ihlal umrah, fahalla. Lepas tu dia buka ihram. Dia halal. Adapun orang ihlal haji ataupun dia mengumpulkan haji dan umrah, yakni dia mengerjakan haji qiran, falam yahillu, mereka tidak lagi halal, yakni buka ihram hingga pada hari nahar, yakni pada hari yang ke-10 Zulhijjah, pada hari raya itulah, raya haji. Diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, katanya kami keluar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami tidak ada nampak selain daripada mengerjakan haji, hinggalah kami berada di Sarif ataupun dekat dengan Sarif. Saya pun kedatangan haid, mari kota. Nabi SAW pun masuk menemui saya dalam keadaan saya menangis. Ketika itu saya duduk jerit. Dia pun kata, adakah engkau mari kota? Kata Aisyah, saya pun berkata, ya. Nabi SAW pun kata, ini sesungguhnya adalah sesuatu